Halo, apa khabar semua? Sehat? Nama saya T dan saya daripada Global Peace Foundation Malaysia, satu badan NGO. Hari ini saya nak memperkenalkan satu projek yang kita menjalankan di kampung-kampung di luar bandar. Dan projek ini adalah projek air bersih melalui penapis live straw. Jadi terlebih dahulu saya nak jelaskan mengapa kita memperkenalkan penapis air ini kepada orang kampung. Tujuan utama kita membawa penapis ini ke kampung supaya orang kampung dapat minum air yang bersih. Ya, air yang bersih sangat penting kan untuk kesihatan kita dan juga anak-anak dan keluarga kita. Jadi penapis ini boleh digunakan untuk menapis air hujan, air perigi ataupun air bukit. Ya, sebab dia boleh menapiskan kotor-kotoran, kuman-kuman dalam air. Jadi, supaya air itu bersih dan selamat untuk diminum. Okey. Jadi saya nak menerangkan apa kebaikan penapis live straw ini. Ya, jadi nama dia live straw. Dia adalah satu produk yang direka dari negara Switzerland, dari Eropah, dan digunakan di banyak negara lah, di Afrika, India dan sebagainya. Jadi penapis ini bagus untuk kegunaan kampung-kampung di luar bandar, di mana kita tidak ada air pipe dan kita minum air daripada perigi, bukit dan sebagainya. Kebaikannya, penapis ini boleh menapis kuman-kuman, ya, itu bakteria, virus, cacing ke, dan apa-apalah benda yang kotor dalam air. Dan lepas ditapis, kalau air itu masuk, dia macam teh tarik atau kopi O, nanti keluar dia air jernih, ya, dan boleh diminum terus. Tapi kalau nak dimasakkan pun boleh, ya. Apa yang kita tidak guna penapis ini adalah kalau air itu sudah dicemar dengan bahan-bahan kimia lah. Macam kalau ada ladang kebun sayur, ladang sawit di tepi sumber air itu ada bahan kimia masuk, penapis ini tidak sesuai lah untuk bahan-bahan kimia, ya. Jadi lain-lain kebaikan penapis ini, dia tidak perlu elektrik, air masuk dan dia akan turun lah, dia akan turun perlahan-perlahan dan ditapis. Jadi dia juga senang diguna, ya, air masuk, sini air keluar, boleh minum. Dan dia ada tangki lah penyimpanan di bawah yang boleh menyimpan sebanyak 6 liter air. Ya, jadi air ini boleh disimpan dan diminum. Okey. Dan setiap penapis air memang perlu dicuci. Dan yang kebaikan dia, cara cuci dia senang. Dia tekan butang ni saja, ya, untuk mencuci penapis di dalam. Okey. Jadi dia, kalau kamu jaga dengan baik, ada selalu mencuci dengan menekan butang ini setiap hari, dan tidak jatuh dan sebagainya, penapis ini boleh tahan banyak tahun lah. Kita pun sudah buat projek ini di banyak-banyak kampung, mungkin ada lebih 1000 keluarga yang sudah menggunakan penapis ini, dan yang jaga sampai hari ini lepas 5 tahun masih lagi digunakan. Okey? Jadi sekarang saya nak perkenalkan penapis ini, apa fungsi dan ciri-ciri penapis ini. Okey? Jadi kalau tengok penapis, memang jelas ini ada kepala air di mana air keluar untuk minum. Okey? Dan di atas ini, ya, ada penutup dan boleh air yang kotor lah atau air mentah yang belum masak dari perigi, air bukit masuk di atas, dan dia akan disimpan di sinilah, di atas ini sementara, ya, dan air akan turun perlahan-perlahan. Jadi penapis di atas ini adalah penapis kasar saja, ini untuk
Kalau dalam air ada pasir, daun-daun ditapis di sini. Tapi penapis yang halus adalah di dalam ini. Ya, dia tidak dinampak lah, tidak boleh nampak sebab dia sudah di skru dalam, dia tidak mau orang buka dan kacau dia. Okey. Lepas tu, lepas air turun di bawah ini pula, ini adalah tangki simpanan untuk air bersih lah. Jadi yang turun ini semua ditapis, dan lepas ditapis, ya, kita boleh buka, pilih air dan ambil air bersih. Okey. Jadi kalau nampak sini ada merah-merah, ya, ini merah, dan butang ini pun merah. Jadi seperti yang saya kata, yang merah ini, butang ini ditekan, ya, selama 5 saat. 1, 2, 3, 4, 5. Lepas, ini untuk mencuci penapis di dalam. Dia menggunakan air bersih di sini. Dia panggil dalam English backwash. Maksud dia tolak air balik daripada sini untuk mencuci penapis itu. Dan yang merah ini juga fungsi dia sama. Air yang dicuci, air kotor itu akan keluar daripada sini dan dia masuk dalam bekas lah. Ini memang satu bekas saja. Jadi bekas ini untuk menyimpan air kotor yang sudah dicuci tadi. Jadi lepas tekan butang ini nanti, lepas kamu akan dengar bunyi air mencuci, dan lepas tu air itu akan perlahan-perlahan dia masuk sini. Jadi kamu angkat, kamu buang air itu. Buangkanlah air kotor di dalam. Ya, jangan minum air di dalam sini. Okey? Jadi saya ulang sekali lagi, penapis ini sangat simple, ya. Dia bahagian atas ini untuk air kotor ataupun air mentah dimasukkan, ya. Dimasukkan dari atas, dan dia ada penapis kasar. Ya, penapis kasar ini pun boleh dikeluarkan. Ya. Dan lepas tu air akan turun perlahan-lahan ditapis dan akan turun di bawah. Ya, di mana air boleh diangkatlah daripada pilih air. Jadi itu ciri-ciri utama, ya. Dan kalau air mentah, air kotor dituang dari atas, dia ambil masa. Ya, sebab dia tak pakai elektrik apa-apa. Jadi dia turun secara gravity. Sebab dia berat kan, jadi dia turun. Dan masa dia turun, dia ditapis. Jadi untuk menapis penuh, lebih kurang 6 liter di sini, dia mungkin akan menggunakan lebih kurang sejam lebih 2 jam. Ya, untuk ditapis. Jadi janganlah bila sudah haus nak minum baru nak tapis. Ya. Biasanya dekat kampung, setiap keluarga pagi-pagi atau malam dia orang isi penuh. Lepas tu air akan turun lah. Dan lepas air sudah ditapis, kalau di rumah ramai orang minum air banyak, bila air sudah ditapis, simpan air ni dalam bekas, dalam botol ke, lepas tu boleh tapis lagi. Ya. Jadi itu cara dia lah. Dan yang penting itu setiap hari kita memang cuci ataupun tekan butang ni untuk backwash, untuk cuci. Ya, setiap kali kamu masuk air baru kamu tekanlah untuk cuci dia. Ya. Kalau rajin cuci setiap hari, tekan sekali sekurang-kurangnya sehari, benda ini, penapis ini akan tahan lama. Kalau air yang masuk tu sangat kotor, coklat-coklat, lepas tu tidak dicuci, mungkin lepas 1 minggu dia akan sumbat. Dan kalau dia tersumbat, mungkin sudah terlalu lambatlah untuk cuci. Okey? Jadi itu dari segi ciri-ciri dan kebaikan penapis ini. Okey, kita akan teruskan dengan cara untuk memasang, okey, penapis ini. Okey, jadi sekarang setiap orang sudah dapat satu kotak penapis saya. Kamu bukakan kotak ini, ya, dan kita keluarkan barang-barang di dalam
untuk memastikan kamu adalah semua barang yang diperlukan. Okey, jadi kamu ada satu panduan buku, ya, boleh kalau faham bahasa Inggeris boleh tengok gambar-gambar juga macam mana nak jaga benda ni, ya. Buku panduan, lepas tu ini penutup di atas, ya, yang ada penutup untuk masuk air dari atas. Okey. Lepas tu ada benda ni yang kita akan pasang. Sebenarnya benda ni dalamnya ada satu tablet, satu pil klorin yang tujuannya untuk mencuci ataupun membunuh kuman-kuman yang terlekat dalam penapis di dalam. Okey. Lepas tu keluarkan seluruh penapis, ya. Biasanya dia ada satu beg plastik lah, ya. Jadi dikeluarkan macam ni. Okey. Lepas tu sudah kosong, ya, sudah kosong. Jadi sekarang kita akan mula memasang benda ni. Jadi pertama kamu letak macam ni. Okey, benda ni sebenarnya boleh angkat kan, ya. Jadi kamu angkatkan yang bawah ni dan tangan kamu bawa atas, buka dan pusingkan ke atas. Ya. Nampak sekali lagi di bawah, kamu pusing sampai atas. Okey. Lepas itu tengok benda biru ni, warna biru gelap ni. Kita tekan, bagi dia jalan. Ya, sampai dia habis. Dan kamu akan dengar satu bunyi, kamu tekan sampai habis. Okey, dia ada tak sikit lah. Sebab dia masuk lubang di tepi tu. Okey. Pastikan dia sudah ketat lah, tak jalan lagi. Dan yang atas tu, tadi kita pusing kan. Pusing sampai sini. Tengok ada pipe sini. Dan ada lubang di sini. Ya. Kita masukkan, ya, dalam lubang itu, dengan pipe itu, dan kita tekan, ada bunyi. Okey, ada tik. Lepas tu kamu cuba angkat, dia sudah ketat. Kalau tak ketat, mungkin air akan keluar lah. Jadi sekarang sudah macam ni, ya, nampak? Kita bukakan ni bahagian bawah ni. Bahagian bawah ni ada benda macam ni untuk buka, ya. Jadi kamu boleh buka dari depan, dari belakang pun boleh. Dua tangan, tarik, ya, tarik sini. Dan kita bukakan perlahan-lahan. Buka perlahan-lahan sebab ada barang dalam. Ada hadiah di dalam, ya. Ada penapis kasar. Ada pilih air. Ada bekas air kotor. Lepas dikeluarkan, kita tutup balik. Yang benda ni macam sayap ni mesti di luar lah. Mesti di luar. Okey. Sudah ketat. Dia tak. Kamu boleh angkat, bawah tu tak jatuh. Dia sudah ketat balik lah. Sekarang langkah yang seterusnya, ya, sekarang macam ni kan, barang di dalam sudah dikeluarkan. Kamu boleh pasang benda ini. Okey. Seperti yang saya kata, di dalam ini ada satu pil kecil yang mempunyai klorin. Klorin itu satu bahan untuk membunuh kuman yang melekat di dalam penapis di dalam, ya. Jadi cara dia, kamu tengok di atas, dia macam ni. Okey. Dan dia ada dua arah lah. Yang sini kosong, yang ini penuh. Ya. Jadi yang tempat yang ada buka macam mulut ni, yang mulut tu kita masuk dulu. Mulut masuk dulu. Tekan kuat-kuat sampai ada bunyi. Sekali lagi. Yang ada mulut itu kita masuk dulu. Ya. Lepas tu tekan bawah saja.
tekan bawah. Okey. Sampai dia ketat. Kalau tak ketat, sekali lagi. Sudah ketat. Okey. Lepas itu kita pasang pula. Pilih air. Nak pasang dekat mana? Pilih air. Sini kan ada lubang. Ya. Jadi caranya ini kamu terus masuk. Tapi benda ni perlu dipusing. Dia tak boleh terus macam ni. Kadang-kadang dia terlalu kuat, dia akan retak kan. Jadi kita pakai pusing. Sambil pusing, sambil kamu tekan. Ya. Tengok. Sini. Sambil pusing, sambil tekan. Dia makin lama dia makin masuk. Sampai dia sudah ketat. Nampak tak? Dia sudah ketat. Ya. Jadi selepas dia sudah ketat, kita skru masuklah. Okey. Sudah ketat. Jadi benda ni kita buat sekali saja, kita tak keluarkanlah lepas itu. Jadi bagi dia luruslah. Okey, lebih kurang sudah lurus. Nanti kita boleh buka air sini. Ya, kalau ini kadang-kadang orang jatuh, dia boleh retaklah, jadi hati-hati. Ya. Langkah yang seterusnya, kita tutup. Ya, penutup ini. Okey, kita tutup dari atas. Jadi dari atas ini lebar, ini lebih kecil. Ya, jadi yang lebar itu di sini kita tutup. Yang ngam-ngam lah. Okey, jadi sudah tutup. Ya, penutup ni. Sekarang kita buka di atas dan kita masukkan penapis kasar. Ya, ikut bentuk dia lah. Ya, okey, sudah ketat. Jadi dari bawah pun boleh nampak lah. Ya, okey, tutup balik. Dan paling akhir sekali, kita ada bekas untuk air kotor. Kamu tengok dua belah ni, satu belah ni ada satu tube ya, keluar, satu lubang. Jadi itu tempat yang kita letaklah bekas ini. Jadi bekas ni dia macam ni. Ya, di sebelah sini kamu nampak ada lubang, sini pun ada lubang. Jadi ini kita sangkut saja. Ya. Kita sangkut saja. Macam ni. Sekali lagi. Ada lubang. Sini ada satu lubang juga. Kita masuk. Kita sangkut. Ya. Asalkan dia tak jatuh lah. Asalkan dia tak jatuh. Itu saja. Dia senang pun nak angkat keluar. Masuk balik pun senang. Okey. Jadi itulah sudah siap kita pasang. Okey. Okey, sekarang kita belajar pula macam mana untuk menggunakan penapis ini dan menjaga. Untuk menggunakan penapis, lepas kita pasang siap, ya, kita ambil air, ambillah besar sikit lah, saya ni untuk tunjuk saja. Kalau isi dengan penuh air, dari atas kita tuang masuk. Ya, tuang masuk. Dan bolehlah masuk berapa kali sampai dia penuh. Ya. Jadi air masuk dari atas. Lepas tu buat apa? Lepas tu tunggulah. Dia mungkin akan ambil sejam lebih, 2 jam untuk turun semua. Ya. Lepas 2 jam, tengok bawah sudah penuh. Air sudah turun. Yang kali pertama kita masuk air, kita tak minumlah air itu. Pasal apa tak minum? Sebab air ni dia masuk pertama kali dia cuci dalam. Jadi kita buka lah. Macam tadi sayap sini kita buka. Ya, pelan-pelan buka. Bawah ada air kan? Kita buka. Dan kita suruh anak ke siapa pergi tuang, pergi buang air yang di dalam ni. Yang pertama kali lah. Ini cara cepat lah untuk buang kalau nak buka.
pilih air untuk keluarkan pun boleh. Lepas sudah buang, kita pasang balik, ya, ketat. Lepas tu kita masuk air lagi, ya, kita masuk air lagi, dan kita penuh, dan dia turun 2 jam sudah penuh, air itu sudah boleh minum, ya, sudah boleh minum. Jadi seperti yang saya katakan, simpanlah air dalam botol, dalam bekas, supaya kita ada cukup air untuk minum satu hari, nak masak ke, ya. Jadi tak payah tunggulah bila nak minum baru tapis. Okey. Itu cara penggunaan. Yang kedua, cara penjagaan, ya. Macam mana kita nak jaga benda ni? Pertama, penapis ini dibuat daripada plastik kan. Ya, kalau dia jatuh mungkin pecah. Jadi bila letak di meja, pastikan kamu tak letak terlalu luar, ya, dan pastikan anak-anak dia tidak tarik, dia tidak main benda ni dan jatuh lah. Jadi jangan dijatuh ke lantai. Yang kedua, cara menjaga kebersihan penapis ini. Penapis ini boleh dicuci, tak ada masalah. Kalau air memang keruh, nanti penapis ini, penapis kasar di atas ini, kamu buka, kamu tengok sudah kotor, kita keluarkan balik, dan boleh cuci. Pergi pilih air, kita cuci pakai kain, pakai berus, tapi jangan pakai sabun lah, sebab kadang-kadang sabun itu bau dia melekat, ya. Nanti air pula, minum air sabun pula. Jadi pakai air, berus, kain untuk cuci. Ini pun semua ini boleh cuci, ya. Jadi dalam tu kalau nak cuci pakai kain, pakai air pun boleh, ya. Lepas tu penapis ini bolehlah dilap, ya. Kalau banyak debu kita lap lah. Lepas tu yang ketiga, cuci dalam pula. Tadi kita cuci semua di luar. Yang dalam tu sebenarnya yang paling penting. Sebab penapis di dalam tu, kalau kotor-kotor, ada banyak tanah-tanah, pasir-pasir dan sebagainya, nanti penapis dalam pun kotor. Jadi kadang-kadang dia boleh tersumbat, ya. Jadi setiap hari, bila kamu masuk air untuk menapis, pastikan dalam sini, bawah sini ada sedikit air, ya, yang bersih. Jangan kosong lah. Dalam sini ada sedikit air yang sudah ditapis. Kita tekan butang merah ni. Okey. 1, 2, 3, 4, 5. Lepas. Okey. Bila lepas, dia ambil air dari bawah untuk cuci penapis itu. Dia panggil backwash lah, cuci balik. Lepas itu kamu dengar air itu akan jalan masuk dalam bekas ini. Dia ada bunyi air masuk dalam sini. Jadi kita tunggulah 1-2 minit. Lepas tu kamu angkat keluar. Ada air dalam. Ya, itu air kotor lah, jangan minum. Lepas tu kita buangkan air ni. Okey? Dan kita letak balik. Ya. Jadi berapa kali kena cuci di dalam dengan tekan ini? Tiap-tiap hari. Ya, bila masuk air baru kita tekan. Ya, kalau rajin cuci, benda ini tahan bertahun-tahun. Okey? Jadi itu saja penjelasan mengenai penjagaan penapis ini. Jadi sebagai satu rumusan, saya ulang sekali lagi, penapis ini bagus untuk menapis air-air hujan, air bukit, air perigi, sebab dia menapis kotor-kotoran, bakteria, virus, kuman dan sebagainya. Jadi air kotor masuk di atas, lepas tu kita tunggu sejam lebih, 2 jam untuk air bersih ditapis dan kita ambil air ni. Ya, untuk penjagaan kita boleh cuci tapi jangan pakai sabun. Yang paling penting
kena cuci di dalam dengan tekan butang merah ni. Ya, berapa lama nak tekan? 5 saat. 1, 2, 3, 4, 5. Lepas. Ya. Dan air kotor tu pergi mana? Air kotor masuk sini, kita buang. Okey. Dan berapa lama, berapa kali kena cuci? Setiap-tiap hari sekali lah. Kalau nak ingat, setiap hari kita masuk air bersih, kita tekan. Okey, itu saja. Saya harap penapis ini akan membantu orang-orang kampung untuk meminum air yang bersih dan supaya kita semua sihat. Okey, terima kasih.